Alhamdulillah, kita bersyukur pada malam ini. Bagaimana disebut oleh Yang Berhormat Ketua Dewan Ulama PAS yang menjadi penyelaras kepada program pada malam ini, iaitu program kita mengadakan program solat hajat untuk keselamatan negara dan juga solidariti menentang kezaliman. Dan untuk tuan-tuan, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, PAS dan juga Bersatu hanya malam tadi membuat keputusan untuk mengadakan program solat hajat dan munajat pada kali ini. Bukan saja di Taman Melewa ini, ianya diadakan juga pada malam ini di Rusila Terengganu dan di seluruh negara. Program pada malam ini akan dituntun secara live oleh seluruh rakyat Malaysia, seluruh negara, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya sedikit mengambil masa untuk mengimbau sejarah Taman Melewa, pusat tarbiah PAS pusat ini sebenarnya merupakan tempat bersejarah di mana orang-orang yang dikatakan dizalimi oleh pemerintah di satu-satu masa, Taman Melewa inilah tempat mereka datang, termasuklah orang yang memimpin negara kita pada hari ini. Orang itu pun datang ke sini pada satu masa dulu mendakwa beliau dizalimi oleh pihak kerajaan. Itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada malam ini bertempat di pusat tarbiah PAS Taman Melewa ini, kita mengadakan program ini untuk kita memaklumkan kepada seluruh rakyat Malaysia yang sebahagian besarnya menjadi pendukung dan penyokong kita Perikatan Nasional. 35% daripada pengundi-pengundi yang mengundi pada PRU15 telah memberikan sokongan yang berjumlah lebih kurang 4.7 juta orang pengundi-pengundi yang menyokong Perikatan Nasional pada PRU15. Jadi kita nak beritahu kepada rakyat, terutamanya para pengundi kita, setelah lebih sedikit 100 hari kerajaan Medahni menjadi kerajaan dalam negara kita ini, maka pelbagai perkara telah berlaku. Sekarang ini persidangan parlimen sedang berjalan. Pelbagai perkara telah dipertontonkan kepada rakyat. Prestasi menteri-menteri mereka, termasuklah Menteri Keuangan yang juga Perdana Menteri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita juga baru-baru ini dikejutkan dengan satu tindakan mahkamah diambil terhadap ke atas seorang pemimpin kita, iaitu seorang ahli parlimen, telah dihadapkan di mahkamah session Kuala Lumpur di Jalan Duta dengan beberapa tuduhan. Itu yang telah dijalankan. Dan pada hari ini, tanpa berselindung lagi, saya atas kapasiti sebagai salah seorang peguam yang insyaAllah akan mewakili kes ini pada besok hari, memaklumkan bahawa Yang Berhormat Tan Sri Mahyudin, tanpa selindung, without fear or favour, we are not hiding anything kepada masyarakat. Yang Berhormat Tan Sri Mahyudin, dari segi undang-undangnya, telah ditangkap oleh SPRM pada petang pagi tadi. Dalam istilah undang-undangnya, satu arrest telah dibuat. Dan beliau alhamdulillah pada malam ini telah diberikan jaminan mulut untuk keluar, dan insyaAllah besok akan dihadapkan di mahkamah dan akan dikenakan pula jaminan untuk membolehkan beliau bebas sementara menunggu perbicaraan. Apa yang ingin saya sebutkan di sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, beberapa keajaiban yang berlaku kepada kes yang akan kita tempuhi besok. Jarang-jarang pertuduhan dikenakan kepada seseorang yang dituduh diadakan pada hari Jumaat. Hari Jumaat, hari yang sibuk di pejabat-pejabat kerajaan, termasuklah di mahkamah. Mahkamah berhenti untuk solat Jumaat dan sebagainya.
Mahkamah memerlukan masa untuk menguruskan jaminan dan sebagainya. Apa kata kalau mahkamah besok sibuk tidak boleh menguruskan jaminan kepada orang yang dituduh? Sudah tentulah dia akan diriman sehinggalah akan dikemukakan pula mungkin hari Isnin akan datang. Itu satu perkara. Yang kedua, kita terkejut. Saya juga terkejut, saya dibisikkan oleh Yang Berhormat Tan Sri sekejap tadi. Pada hari ini, hampir sehari suntuk, sehinggalah menjelang maghrib pada hari ini, Tan Sri berada di Ibu Pejabat SPRM untuk diambil statement. Diambil kenyataan daripada beliau terhadap tuduhan-tuduhan yang akan dikenakan kepada beliau. Padahal beliau telah ditangkap dan akan dihadapkan ke mahkamah besok dengan beberapa tuduhan. Dalam proses perundangan, sesuatu tuduhan hanya akan dibawa ke mahkamah dengan kebenaran daripada peguam negara berdasarkan perkara 145 Lembaga Persekutuan. Setelah semua siasatan diselesaikan, semua kertas siasatan disiapkan, perlu bawa kepada peguam negara. Peguam negara berpuas hati, kertas siasatan lengkap, in order, barulah tuduhan dikenakan kepada orang yang hendak dituduh. Tapi inilah yang berlaku. Kenyataan dan statement diambil pada hari ini, tuduhan dibawa besok. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rakyat Malaysia sekalian, bolehlah menilai apa rupa bentuk tuduhan dan juga proses yang dikenakan. Sebagai orang undang-undang, saya tidak mahu mencabar pihak berkuasa. Tetapi kita menjelaskan fakta yang ada di hadapan kita, iaitu orangnya akan dituduh besok tetapi siasatan masih lagi berjalan. Tanpa saya menafikan hak mereka untuk terus menyiasat walaupun kes telah dituduh di mahkamah. Tapi yang penting kepada kita, kenapa siasatan belum selesai, belum lagi sempurna, tetapi pertuduhan telah dibuat. Apapun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya yakin Yang Berhormat Tan Sri dan juga kita semua pimpinan Perikatan Nasional, kita bersedia untuk menghadapi segala kemungkinan yang akan berlaku. Satu masa dulu kita pernah mendengar satu lawangan, lawan tetap lawan. Maka itulah yang akan kita laksanakan pada kali ini. Pada kali ini kita akan laksanakan perkara itu. Insya Allah, penjara boleh memenjarakan jasad kita, penjara boleh memenjarakan diri seseorang, tetapi penjara tidak boleh memenjarakan roh dan juga semangat perjuangan kita untuk menegakkan keadilan di atas muka bumi ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia, terutamanya penyokong-pendokong Perikatan Nasional, jangan gusar, jangan bimbang, sebagaimana firman Allah, wala takhaf wala tahzan innallaha ma'ana. Jangan takut, jangan kamu kecewa dan susah hati, kerana Allah insya-Allah akan bersama dengan kita, insya-Allah. Jadi dengan itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mengharapkan kita berdoa, banyak-banyak berdoa. Hari ini seluruh negara kita mengadakan solat hajat dan juga munajat. Insya-Allah seterusnya doa daripada kumpulan yang dizalimi insya-Allah akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu taala. Saya bagi pihak pengurusan majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Urustia dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang datang daripada jauh dan dekat untuk kita menjayakan program yang amat penting, yang amat bersejarah pada hari ini. Mudah-mudahan kedatangan kita mendapat keberkatan dan keredaan daripada Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah.